Sebuah negara moderat adalah sesuatunya negara yang mengutamakan sikap toleransi, inklusivitas, kedamaian dan penghormatan terhadap perbezaan. Dalam negara itu, rakyatnya menjaga harmoni sosial dan beramai menghadapi tantangan zaman moden. Masyarakat mereka menghormati hak setiap individu untuk beragama dan mereka menolak segala bentuk ekstremisme. Jadi, adakah Malaysia negara moderat? Ini soalan saya kerana pada bulan Mei, Balai Polis Ulu Tiram di Johor telah diserang oleh suspek berusia 22 tahun yang dipercayai ada kaitan dengan Jemaah Islamiyah JI. 2 anggota polis terbunuh ditetak dengan parang dan ditembak senjata api. Dan seorang lagi anggota polis telah tercedera. Suspek kemudian ditembak mati. Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Adakah Malaysia masih sebuah negara yang moderat? Peristiwa baru-baru ini mendedahkan bagaimana Malaysia yang sebelum ini dianggap sebagai sebuah negara yang moderat, a moderate Muslim nation, mungkin menjelma menjadi satu pertunjukan kekerasan dan ekstremisme. Adakah program deradikalisasi kami telah gagal? Insiden seperti ancaman bom terhadap peguam hak asasi manusia iaitu Siti Kasim, bom petrol meletup di garaj dan anjung rumah hadapan ahli parlimen DAP, koktail molotov dibaling di 3 kedai KK Mart dan serangan ke atas balai polis di Johor, semuanya berpunca daripada agama. Adakah kita bukan lagi negara Islam yang moderat? Ramai ibu yang bukan Islam yang menceraikan suami mereka mendapati suami mereka selepas suami itu memeluk agama Islam akan merampas anak-anak mereka dari jagaan mereka. Ini walaupun mahkamah memberikan hak penjagaan ibu kepada anak-anak. Mac lalu, Ketua Pemuda UMNO baru Akmal Saleh secara terbuka berkempen untuk memboikot KK Mart di seluruh negara selepas isu stalking Allah, walaupun rantaian itu telah mengeluarkan permohonan maaf. Selama 2 bulan, caciannya berterusan tanpa ditentang dan hanya segelintir bekas dan ahli parlimen semasa yang berani mencabarnya. Dalam boikot perniagaan Malaysia seperti KK Mart, McDonald's, Starbucks dan kedai-kedai lain, siapa yang anda fikir paling menderita? Orang Melayu kan? Beribu-ribu orang Melayu bekerja dalam perniagaan ini dan jika syarikat itu tidak dapat berniaga dan tak dapat keuntungan, maka syarikat akan terpaksa ditutup dan tenaga kerja Melayu terpaksa dihentikan. Satu lagi perkara ekstremis ialah kod pakaian konservatif, a conservative dress code yang dipaksa ke atas rakyat Malaysia apabila mereka melawat pejabat kerajaan. Mengapa ya? Orang-orang mereka tidak memakai pakaian yang mendedahkan ataupun yang menjolok mata. Bekas Perdana Menteri dan mungkin juga Perdana Menteri kita sekarang ni, Anwar Ibrahim, ingin melukis imej Malaysia sebagai negara moderat. Lukisan ini kepada kerajaan yang barat, tetapi pertemuan antara Anwar dan pemimpin Hamas iaitu Ismail Haniyeh di Qatar pada beberapa bulan yang lepas menimbulkan persoalan yang besar. Kerajaan barat menganggap Hamas sebagai pertubuhan pengganas. Anwar kemudian menjelaskan bahawa dia dan Ismail telah berkawan selama beberapa dekad. Jadi tidak ada sebab mereka
mereka tidak perlu bertemu. Mengenai serangan ke atas balai polis di Ulu Tiram pada 17 hari bulan Mei, Ketua Polis Negara Razaruddin Hussein pada mulanya berkata lelaki bertopeng berusia 22 tahun yang membunuh 2 anggota polis dan mencederakan seorang lagi mempunyai kaitan dengan kumpulan pengganas Jemaah Islamiyah. Sehari selepas tu, Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail bercanggah dengan Ketua Polis Negaranya dan mendakwa suspek yang terbunuh dalam serangan itu bertindak sendiri. Ianya serigala tunggal, a lone wolf, dan tidak dikaitkan dengan mana-mana kumpulan pengganas, tetapi didorong oleh motivasinya sendiri. Razaruddin kemudiannya berkata kenyataannya adalah berdasarkan pergaulan masa dulu bapa si suspek dengan JI, Jemaah Islamiyah, dan siasatan awal memfokus kepada aspek itu. Inilah pelaporan yang mengelirukan semua orang rakyat Malaysia. Kerana satu kata, keadaan terkawal. Menyerang balai polis dengan agak mudah adalah membimbangkan. Untuk serangan yang berlaku menunjukkan bahawa stesen itu tidak dilindungi dengan baik dan tidak selamat. Adakah polis di Raja Malaysia ni mengalami kekurangan kaki tangan? Bagaimana pula Special Branch? Terlepas tanda-tanda bahawa kejadian seperti itu boleh berlaku. Kawasan tempat lelaki itu tinggal dengan keluarganya dan beberapa lagi keluarga yang lain mempunyai tanda tidak boleh masuk, no entry, trespassers will be shot di pintu masuk kawasan ini. Keluarga itu hidup menjauhkan diri mereka dari seluruh masyarakat dan kanak-kanak keluarga-keluarga ni tidak pergi sekolah. Jadi, apa terjadi kepada beberapa kementerian yang patut menjaga hal ehwal rakyat Malaysia? Saifuddin mungkin mendakwa bahawa tiada keganasan di Malaysia ataupun semuanya terkawal. Tetapi kerosakan telah dilakukan. The damage has been done. Dalam serangan balai polis Ulu Tiram, 2 anggota polis telah terbunuh. Tetapi kan, beberapa minggu kemudian, Saifuddin berkata bahawa Malaysia mempunyai pangkalan data, a database mengenai pergerakan Jemaah Islamiyah dan semuanya ekstremisme ini terkawal. Tetapi sebelum ini, bukankah dilaporkan suspek adalah lone wolf dan kita tidak perlu risau? Tetapi lepas itu pula dia kata kehadiran Jemaah Islamiyah di negara ini. Jadi yang mana satu betul? Adakah lone wolf itu ahli Jemaah Islamiyah? Jika semuanya terkawal, kenapa 2 anggota polis terpaksa meninggal dunia mempertahankan balai polis? Ini macam semua tak terkawal. Harap maklum bahawa radikalisme tidak berlaku dengan sekelip mata. Radicalism doesn't happen overnight. Rakyat Malaysia perlu mengetahui kebenaran kerana ia memberi kesan kepada keselamatan negara kita, keselamatan kita sendiri, perdagangan pelancong kita, perniagaan tempatan, perdagangan antarabangsa dan pelaburan asing. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.